rah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala salamu warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Ustaz Talib. Uh, kalau kita lihat uh, sebelum kita masuk ke dalam ayat ni tentunya kita letakkan konteksnya apa suasana apa kisah di sebaliknya. Ya. Antara yang paling mudah kalau kita boleh sebutkan betapa utamanya ayat ini adalah inilah ayat yang dibaca saban tahun beribu-ribu tahun setiap ya. kali selepas habis khutbah. Sebelum khutbah Jumaat ditutup para khatib akan membacakan ayat ini hmm. Uh, dan ramai para ulama tafsir tentunya orang yang tak tidur dia akan perasan lah yeah. <laughs> kalau dia tidur kata first time saya dengar ya biasa pula tapi kalau tak kita patutnya dah hafal uh, kejut-kejut bangun tidur tu boleh baca dah ayat ini mana Allah SWT berfirman innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tazakkarun. Yang mana tadi terjemahan dibacakan tadi. Kalau kita lihat ayat ni para ulama tafsir menyebut ayat yang seolah-olah merangkul semua makna daripada perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita ada one liner, maksudnya kita tengah travel atau orang tanya Islam ni apa? Kalau kita ambil ayat ni, ayat ini menggambarkan Islam secara keseluruhannya. Dan ada tradisi sejak bila ayat ini dibaca selepas khutbah. Ia dimulakan pada zaman Umar Ibn Abdul Aziz. Hmm. Sebelum itu ada banyak konflik politik dalam uh, perkembangan sejarah Islam. Sehingga pada zaman Umar Abdul Aziz, uh, rahimahullah, dia menetapkan bahawa ayat ini dibaca dan sejak itu sampai hari inilah. Esok pun kita akan pergi salat Jumaat, Ini juga akan diperdengarkan insyaAllah. So, kalau kita perhatikan ayat ini berkisar tentang tiga perintah dan tiga larangan tiga perintah dan tiga larangan sebagai peringatan dan seperti mana dalam mukaddimah kita sebut, ayat ni ada konteks yang juga ditujukan kepada golongan Yahudi yang tinggal di Madinah pada waktu itu walaupun ayat ni ayat makkiah ayat yang dikatakan oleh para ulama tafsir sebagai ayat yang turun sebelum Nabi SAW hijrah, tapi ayat-ayat yang seterusnya kalau kita baca, konteksnya itu merujuk juga kepada Bani Israel dan juga golongan Yahudi yang ada di Madinah yang menafikan kebenaran yang menolakkan menolak menerima kebenaran. So para ulama tafsir menyebut inna Allah ya'muru perkataan yang awal itu pun menunjukkan betapa beratnya kerana arahan itu direct daripada Allah Subhanahu taala. Allah ada ketika dalam Quran Allah kata wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka bertanya kepada kau tentang satu dua perkara hmm. jawab sekian sekian. Tapi yang ni Allah bagi straight inna Allah ya'muru Allah Subhanahu wa taala memerintahkan menghendaki kamu ini ada tiga hal ya'muru bil adl wal ihsan wa ita idzil so yang pertama ni kita kita lihat adil dulu adil dan ihsan ni selalu kadang-kadang kita keliru dia kata ihsan ni apa bahkan terjemahan tu seolah-olah tulis melakukan kebajikan hmm. yang mana ihsan itu lebih luas daripada melakukan kebajikan so kalau saya bagi satu mukadimah yang mudah dalam interaksi kita dalam kehidupan yeah. hubungan kita dengan Allah hubungan kita dengan manusia sesama makhluk binatang tumbuh-tumbuhan kalau kita memenuhi hak seseorang, Contoh uh, kita kerja gaji kita RM2,000 contoh baik gaji kita dibayar RM2,000 pada waktu yang dijanjikan itu adil baik kerana kita memberikan hak orang tertentu yang telah diperjanjikan setuju pada waktu tertentu dan diberi tanpa mengambil sedikit pun apa yang dia sepatutnya terima meletakkan baik. sesuatu pada tempatnya tapi kalau saya kata nampak hari ni ustaz segak lah a, jadi saya nak bagi ustaz happy sikit saya bayar hari ni RM2,500 lebih sikit lebih sikit, lebih sikit. Tak ada dalam agreement, tak ada dalam kontrak, tak ada dalam apa-apa uh, Perjanjian -apa. dan sebagainya Janjian, Tapi hmm. saya bagi, 500 tu adalah ihsan hmm. Ihsan adalah memberikan lebih daripada apa yang orang tersebut Hak Sama juga kalau kita terbalikkan, ihsan juga kita Tidak menerima apa yang sebenarnya hak kita Kita okey untuk terima kurang daripada apa yang sepatutnya kita terima Itu di sisi kita yang menerima Bagaimana ya, kata-kata kurang, RM1,800 ha. contoh Ha. Tapi Ustaz, saya bayar RM2,000. Saya hmm. kata, tak apalah RM200 ni simpanlah saya nak RM1,800 je. Ah, uh, ihsan. Itu ihsan dari pihak orang yang menerima. Hmm. Dalam konteks lain, kalau mudah lagi nak faham adalah hutang. Contoh saya hutang Ustaz RM2,000. Tapi sebab Ustaz tengok, oh ada orang kata kedudukan Ustaz dah tersaingi ni. <laughs> Jadi saya nak, nak nak kurangkan sikit pressure. Saya <laughs> kata Ustaz tak payah bayar RM2,000 lah. Bayar RM1,500 je. Ah, So itu ihsan, memaafkan. Baik. So itu ihsan. So ini dua perkara yang mesti diperhatikan dan satu hadis yang sangat sangat popular menjadi tunjang kepada Islam juga. Baik. Macam mana ayat ni adalah rangkuman kepada Islam. Ada satu peristiwa Nabi SAW alaihi wasallam dengan para sahabat, seorang lelaki yang tidak dikenali datang. Seolah-olah daripada pengembaraan yang jauh. Kalau di padang pasir mengembara jauh ni akan nampak kesan debu, berkusut masai pakaiannya. Tapi dia datang dalam keadaan bersih dalam keadaan bersinar, berkilat rambutnya, datang duduk dengan Nabi SAW, lutut bertemu lutut. Ini hadis yang popular kita baca di sekolah, kita baca di meja-meja uh, kuliah. Hmm. Yang mana dalam salah satu soalan yang ditanyakan oleh Jibril AS. Mula-mula sahabat tak tahu ni siapa ni? Hmm. Datang, datang tanya Nabi SAW. Hmm. Nabi jawab, dia pula yang kata betul, Nabi jawab betul. Eh, kalau eh. tanya soalan, kau, kau betul, yang betul kan? Betul kan? Betul, kan? Ya. Siapa ini. So Nabi beritahu kemudian ini adalah Jibril AS dan salah satu soalannya adalah berkaitan dengan Ihsan. So apakah itu ihsan? Ihsan ini adalah satu tahap di mana apabila kita beribadah seolah-olah kita melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kamu tidak melihat Allah Subhanahu Wa Taala, tentunya kita tidak akan dapat melihat dan mengetahuinya. Nabi SAW kata, kamu tahu Allah Subhanahu Wa Taala melihat kamu. So ihsan secara mudahnya juga adalah lebih daripada adil, kita melakukan sesuatu pada tahap yang paling cemerlang. Yang paling baik so wa eetha izil kenapa ayat tu terus masuk kepada aspek dan memberi kalau dekat sini eetha ni aata utu memberi kepada orang yang zil kurba ni daripada perkataan qurb maksudnya dekat orang yang paling dekat sebab bila kita cerita pasal adil pasal buat baik secara mudahnya kita terbayang orang yang jauh orang yang nampak anak yatim fakir miskin fakir eh. miskin mungkin sahabat-sahabat kita di Gaza atau orang-orang susah yang jauh Selalu kita lupa yang paling dekat tu adalah tanggungjawab kita yang paling mustahak. Ya. Yeah. Bahkan Nabi SAW sebut dalam hadis yang sahih, Nabi kata, infak kamu dinar yang paling utama adalah pada ahli keluarga kamu terlebih dahulu. Kan itu tanggungjawab anak isteri, mak ayah. Sebab so, kalau kita bagi ke orang, orang mungkin puji, orang akan mungkin sebut mashaAllah. Mm -mm. Mm -mm. Tapi apa yang menjadi tanggungjawab kita yang kita berikan di rumah yang dalam keluarga kita terdekat ni, kadang-kadang mungkin tak dapat penghargaan. Mm -mm. Tapi itu yang sebenarnya menjadi keutamaan. Dan kalau satu sudut kita fikir, kalau kita nak wujudkan masyarakat yang adil, masyarakat yang tidak menzalimi hak orang lain dan berlaku ihsan dalam semua keadaan, hmm. dia sebenarnya bergantung kepada bagaimana setiap unit keluarga yang adalah masyarakat tu. So tadi kita sebut tentang soal jenayah yang berlaku di rumah, di sekolah, di banyak tempat je. yang kita tak pernah bayang okay. boleh berlaku. Itu sebenarnya seolah-olah uh, penanda-penanda aras bagaimana keadaan keluarga-keluarga kita di Malaysia ni. Dan maka kalau kita bicara dah soal kemiskinan, dan hmm. soal soal uh, penderaan ini, kalau kita fikir cara terbaik untuk selesaikan masalah ini, orang semua bincang hari ini kan. Nak buat ni, nak buat tu, kena buat ni dan sebagainya, kena ban tu, kena orang oh. ni letak syaratan, berbual-bual oh. bincang yeah. ni. Sebenarnya proses yang paling ampuh, paling kukuh untuk baiki masyarakat ini supaya lebih adil dan lebih ihsan adalah kita semua tengok balik keluarga kita. Boleh pada rumah. Yes. Kadang-kadang keluarga -kadang, kita kadang-kadang, we ni orang ni zalim orang ni. Kita zalim pada keluarga kita. Kita kata, oh buatlah ihsan kami gitu gini Tapi dia tak buat ihsan pada keluarga dia So cuba fikir, kalau semua keluarga mula berfikir Untuk menjaga uh, apa yeah. Zil kurba ni Orang yang berada dalam lingkungan dia terdekat ni mm Kawan -hmm. kerabat dia eh? kerabat dia kita akan menyelesaikan masalah itu secara sistematik sampai kita boleh wujudkan satu masyarakat yang adil dan dan ihsan. Bahkan ada satu ayat lain saya suka nak cross refer ni. Sila Ustaz. Dalam surah, apa surah An-Nisa. Uh, dalam surah An-Nisa ayat yang ke-36 berbicara soal ihsan juga tapi Allah detailkan lagi surah yang keempat ayat yang ke-36 Allah kata wa'budullaha wala tusyriku bihi syai'an ah. sembahlah Allah dan jangan syirikkan dengan sesuatu apapun kemudian Allah kata wabil walidaini ihsana ini kalau kita tengok ni zil korban ini, ini tahap priority ni yang pertama ibu ayah wabil walidaini ihsana wa qurba sama kan orang-orang mm -hmm. yang terdekat ni keluarga terdekat adik beradik wal yatama kemudian baru anak yatim wal -masakin. kemudian baru orang miskin kerana anak yatim ni lebih memerlukan kerana dia adalah anak kecil yang tidak ada orang melindungi mm -hmm. kemudian Allah pergi lagi wa jaridil qurba wal jaril junub jiran yang dekat mm -hmm. dan jiran yang jauh So kita dalam keadaan kejiranan kita kena tengok bukan hanya rumah kita saja kemudian lepas rumah kita kita tengok jiran kita yang dekat kemudian yang yang jauh kemudian sampailah ke tahap ke sekolah yang ada dalam taman kita tu hmm. kita kena tengok anak-anak di sana PIBG nya dan semua itu termasuk dalam jiran yang jauh kemudian wasahibul jam dan sahabat handai ataupun teman-teman sejawat nah, tadi kita sebut tempat kerja hmm. kita di apa dalam perniagaan dalam pekerjaan wasahibul jam wabni sabi dan orang yang musafir dalam kesusahan wama malakat aimanukum dan hamba yang kamu miliki dalam konteks sekarang mungkin hamba sudah tidak ada seperti mana yang dimaksudkan dalam konteks ini innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhur Allah tidak suka kepada orang orang yang tadi ustaz kata tadi itu bodoh sombong dia tidak dia tidak menerima kebenaran dan dia menolak uh, berlaku ihsan dan Profesor Dr. Hamka dalam tafsir Al-Azhar kata Adil ni lawan di zalim Zalim ni adalah Menafikan kebenaran Termasuk juga dalam konteks Ita Idil Kurba tadi adalah Dia sanggup membuat kerosakan semata-mata Nak jaga kelompok dia je Dia nak jaga kelompok dia Dia menzalimi semua orang-orang lain Demi kelangsungan hidup Dan juga uh, kehidupan Uh, kerabat dia sahaja, so itu mungkin awalnya nanti kita akan tengok bahagian yang seterusnya apa yang dimaksudkan wayanha anil fahsha iwal munkar wal bab